7. Selby 100 in the frame. Mark Selby, 28. Five.
Roger. John Astley, 37.
one. Seven. John Astley. Thirty. Thirty-eight. John Astley, 45. One. Seven. Thank you.
Street. Selby, 68. John Astley, 7. Seven. Seven and the frame. John Astley, 51. One.
Ready. Seventy. 91. 46. 53.
Selby, 70. John Astley, 2. Seven. Seven, friend at night.